what up guys? Assalamualaikum and welcome back to my channel. Hari ni kita bersama lagi dengan Yamaha MT-09 V3. So macam biasa nak pergi kerja. Hari ni dah lambat sikit lah. Yes, layan quick shift sikit. Mana kau nak pergi? Side mirror macam tak function lah. Yes. Motor ni dia punya pergi lagi solid lah daripada V2. Dia punya pickup kan, kau rasa motor tu tak ada langsung goyang-goyang ke apa. Kau memang rasa motor tu bergerak solid gila. Dia punya downshift tu kau tekan dia auto blip. Itu yang seronok. Ada GS lah. Lalu jalan motor lah. Malas lah nak cilok-cilok ni. Solid gila. Macam power tu dah sampai 100 lebih, tapi kau ingat kau macam dalam 80 macam tu lah. Sangat seronok. Aku yang paling aku shock tengok dia punya TFT lah. Walaupun agak kecil, dia compact, tapi dia ambil masa lah untuk kau biasakan lah apa kau nak pandang kan. Macam semua benda dah ada. Jam, RPM, quick shifter information, traction control, semua dah ada lah. Just kau kena biasakan lah mana kau nak tengok kan. Dia memang straight to the point lah. Kau nak control dia macam-macam semua ada. Nak tukar mode dia senang kat sini. Atas bawah. Nak masuk dekat bahagian control setting semua ada lah kat sini. Itu kita tak boleh lah buat atas motor. Banyak benda kau nak tukar-tukar kan.
Tapi kalau motor ni aku rasa kalau tukar exhaust, aku rasa memang perang gila lah bunyi. 3 silinder, cross plane, dekat 1000cc. So bunyi dia macam antara gabungan 2 silinder dengan 4 silinder lah. Dia tengah-tengah kan. Tapi dia punya downshift tu memang padu lah. Boleh je nak buat dekat V2, tapi kena masuk Woolwich race tool tu, makan modal jugalah. Tapi aku rasa okey je, sebab motor ni pun harga dia dengan V2 beza banyak lah. Beza dekat 10,000 macam tu, 5-6 ribu lah. Dekat 10,000 lah kita ambil kan. Macam tu lah. Kalau pasang Woolwich race tool tu sekali dengan tune dalam 3,500. Ini yang paling rare, GR. Ini betul Yaris GR tu. Nice. Bukan Yaris kau beli yang Yaris biasa tu. Sedap yang bunyi. Aku tak faham lah, ada orang nampak kat sini, tapi tak ada pernah ada orang guna pun. Yang menyampah sikit lalu sini kan, petang-petang jalan sempit kan, kereta parking dua-dua side ni. So dia macam mengganggu lah. Kau nak selit-selit, motor besar pun tak lepas, motor kecil pun susah nak lepas kan, lagi kau bawa motor besar kan. So dia macam penat sikit lah. So guys, sampai sini dulu aku punya vlog kali ni. So nanti korang just stay tune for more videos. Siapa yang dah subscribe tu, aku ucapkan terima kasih lah. Yang belum tu, sila-sila tekankan butang subscribe, sebab aku akan selalu buat konten, InsyaAllah. So, ciao.